Ayu bersama dengan Ariza. Hello, lembut je orangnya kan. Alright, Ariza, tadi awak cakap awak student. Awak student course apa, Ariza? Okay, kalau Abel tahu memang ramai kata kerja lah. Cuba you guess dulu. Okay, kalau ikutkan penampilan, cantik, molek, bertudung, masa ni berblouse-blouse, fashion? Salah? Bukan? I ambil course IT. Ah? Orang pandai. Orang kata apa? Beauty with brain. Macam tu. Tapi guys, Ariza bukan dia nak promote pasal komputer malam ni. Dia nak promote lagu terbaru iaitu Dilusi kan. Yes. Okay Ariza, mungkin boleh share sikit maksud di sebalik lagu Dilusi ni? Actually daripada tajuk pun, Dilusi maksudnya benda yang tak betul lah. Maksudnya you nampak macam ni tapi actually benda lain. Itu sebabnya Dilusi. So dalam lagu ni mostly cerita pasal seseorang ni, which is lagu ni I lah. Okay, seseorang ni dia macam tertanya-tanya lah kenapa dia dapat layanan macam tu, kenapa dia dibuat macam tu. So dia macam tertanya-tanya adakah dia masih bermimpi, adakah semua ni betul. Dia pun confused, sebab tu dia Lucy. Okay, so okay, cakap pasal layanan, maksud dalam lagu ni layanan tu yang buruk ke layanan yang baik? Buruk. Maksudnya macam mungkin dia nampak macam baik tapi sebenarnya layanan tu yang dapat tu yang deep down tu buruk lah. Okay, faham. Dia macam ni lah, kiranya in denial. Dia sebenarnya laki tu mungkin lah. Sebab dia cakap pasal awak kan. So mesti laki ni sebenarnya treat awak tak baik mana pun. Tapi awak duk tanam dalam otak awak, oh dia sayang aku sebenarnya. Dia buat macam tu sebab dia sayang aku. Dia Lucy. Sebenarnya kita berdua dia Lucy. Sebab tu kalau perasan awal-awal lagu, dia akan tanyalah mengapa, kenapa. Sebab dia macam sedar. Tapi dia macam still asking, is this betul ke? Macam betul. Mengapa, kenapa. Inilah perempuan zaman sekarang ni. In denial. Betul. Kalau dah tahu memang laki tu tak nak engkau, dia dah layan kau macam tu, kenapa kau nak cakap yang dia masih sayang kau? Betul? Betul. Kita patut move on, betul tak? Jangan dilusi guys. Jangan dilusi guys. Eleh cakap orang. Eleh. Kalau tak adanya keluar lagu ni. Okay, kejap lagi boleh tak nak borak sikit pasal dilusi dengan awak? Boleh. Kita dah lulu. Macam tu kan. Mengapa, kenapa nasib begini ke begitu? Begitu. Itu dia guys, lagu terbaru daripada Ariza iaitu Dilusi. Okay, dia borak-borak tadi kan pasal maksud lagu ni tentang macam perempuan tu macam delusional, in denial kan. Dia dapat treatment yang tak berapa baik tapi dia rasa macam lelaki tu baik dengan dia. Okay, cakap kat Ariza lah kan. Memandangkan awak yang menyanyikan lagu ni, adakah lagu ni relate dengan love life awak sekarang? Bukan sekarang lah. Okay lah. Tak apa, it's okay. Cerita je. Macam mana? Dulu-dulu. Saya percayalah dekat orang tu macam even though dia treat saya macam tak elok. Tapi saya rasa macam otak kot. Macam you cakap tadi, okay je. And then one day it just hit me. And even biasalah kalau orang dalam jatuh cinta, dia tak percaya orang lain kan. Itu membutakan dek. Come on. Okay, so, lepas tu satu hari dia, it hit me lah. Macam I macam terkejut. Like okay, this is not right kan. Macam red flag. Red flag, toxic. Baru sedar. Okay, so at the end I decide untuk, you know, Move on lah. Untuk just, you know, be a better person. And macam okay, dia macam ni lah, gerak lu Papa Roger. Macam tu. Supaya I tak dalam delusi dah. Tapi kan nak tahu juga macam mana Ariza sendiri sedar yang okay, ni tak betul. Macam mana orang kata nak dapatkan kesedaran tu yang ni tak betul ni? Macam tu. Apa yang membuatkan awak macam tu? Mesti ada apa-apa accident yang berlaku ke? Actually masa tu macam tengah macam down sangat-sangat lah. Lepas tu macam go through everything lah. Semua like text semua. And baru macam macam ni ke? Like macam ni ke sebenarnya cinta? You know, like orang macam ni ke kita patut kena layan? So it just hit me like, this is not right. Lagi satu macam kenalah minta dia. Begging lah. Bukan minta. Kita minta Tuhan untuk buka juga, tengok buka pintu kita macam betul ke dia macam tu. Sebab I usually date, I don't date untuk biasa-biasa, I date to marry. Yes. Careful lah. Awak punya prinsip sama dengan saya kot. We date to marry kan. Tapi sekarang ni marry yang tak mau kita. Kenapa macam tu? Tapi alhamdulillah sekarang ni love life dah bahagialah. Alhamdulillah. Ke single. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, nampak Ariza ni jenis yang tak simpan-simpan. Dia bagi je kan. Yeah. Maksudnya dah berpunya lah. Yes. Okay, nak cakap pasal dia Lucy, I rasa ramai juga yang boleh relate. Dekat luar sana yang tengah dengar ni, mungkin dia macam, betul lah, aku pun rasa in denial kan. Tapi mungkin kejap lagi diorang boleh dengar sendiri Ariza nyanyi lagu ni. Boleh lah. Bagi orang sedar Ariza. Yeah. Tak ramai perempuan kat luar sana sedar tau ni benda ni. Tak apa, jap lagi kita marah. Yeah, betul. Stream dulu Hot FM Station Radio No. 1 di Malaysia. Kita pun dah tahu maksud di sebalik lagu ni. Orang kata yang seseorang berada dalam relationship toxic, in denial. Dia dapat treatment yang tak baik, tapi dia rasa benda tu baik. Betul tak? So Ariza, memandangkan awak dah pernah go through benda tu, boleh tak awak share sikit tips move on daripada awak, daripada situasi yang toxic macam tu Ariza? Okay, first yang obvious, kita kena nangis banyak-banyak. Yeah, betul. Yeah, betul. Jangan pendam perasaan tu kan. Okay, next. Lepas kita dah nangis tu, kita kena actually cari orang untuk bercerita. Orang yang percayalah. Jangan kita pergi beritahu orang, pasal orang tu sebar pula kan. So better beritahu orang best friend kita ke, adik-beradik kita ke. Lepaskan segala-galanya. And paling penting actually, benda ni kena ada closure. Kena ada closure. Kena cakap jujur. Kiranya closure tu dengan partner tu lah. Dengan orang tu lah. Okay. That one is apa yang tak ada. Sebab usually ramai orang tak ada closure. Sebab tu diorang lama tersakiti. Tapi better ada closure and jujur depan-depan. Apa yang tak suka, apa yang tak suka, kenapa it won't work kan. Supaya kita pun boleh baiki diri kita untuk the next one. And tahu kita punya self worth lah. Tapi kalau dia macam buruk-burukkan kita, macam oh it's your fault, salah you semua, tak apa, you cakap je apa you nak cakap. You settle cakap. You yang kena closure, bukan dia yang kena closure. Yes, betul yo. Girls power lah malam ni. Tapi kan, antara tiga-tiga tips ni sebenarnya memang betul. Menangis adalah satu orang kata terapi, yang mana kita tak boleh nak tahan tau. Kalau kita rasa sedih tapi kita act macam kita strong, kita happy go lucky, benda tu sebenarnya kita bottle up je kat dalam. Tak lepas pun kan. And then yang kedua, cari rakan-rakan ataupun family and so on kan. Yang ketiga tu, closure. Tak ramai orang boleh buat benda ni. Ya, betul. Ariza, tapi you buat. Yes. You power. You yang power. Kita semua power. Kita semua power. Siapa-siapa yang kena dalam situasi ni, apa kata korang dengar lagu di Lucy sekarang? Yes. Daripada Ariza. Tak marah. Stream dulu Hot FM Station Radio No. 1 di Malaysia. Korang, sekarang ni kita pun dah sampai dekat penghujung. Mungkin Ariza ada sedikit kata-kata untuk pendengar-pendengar Hot FM. Macam mana nak support dengan career Ariza? Silakan. So you guys boleh support dengan dengarkan lagu di semua digital streaming platform. Yep. And boleh juga saksikan MV di Lucy. Ada actually MV dah keluar tapi lirik. Okay. Nanti I just bagi sikit lah. Teaser lah, teaser. Nanti ada juga betul-betul. Yes. Fit someone. Ada. Okay, ada featuring someone. Alright, kita nantikan siapa tu. Okay. Okay, and also you guys boleh follow I dekat IG, Ariza Alia underscore E-R-I-Z-A lah. Okay, E-R-I-Z-A dot ke apa? Takde, Alia A-L-L-Y-A underscore. A-L-L-Y-A underscore. Okay, dah follow dah semua? Sebab dia kata, walaupun tadi dia kata dah taken, tapi sebenarnya dia masih lagi single. Ikutkan terms, masih single kan? Selagi tak kahwin. Alright guys, dan jangan lupa juga untuk request lagu di Lucy banyak-banyak dekat Hot FM. WhatsApp Jayu di nombor 017-302-8822. Dan Ayu pun nak ucapkan thank you Ariza, teman Ayu dekat Hotflix. Thank you. Thank you. For having me. Yes, no problem. Datang lagi eh. Okay. Lepas ni jangan di Lucy dah tau. Ya. Kita move on. Oh, and boleh tak I nak promote sikit? Boleh. Actually lagu ni quite relate to my coming movie. Okay. Waruga. Okay, nice. So korang kena dengar dulu lagu ni, baru boleh tengok movie. Yes, baru kalau korang dengar lagu ni. Macam mula-mula mungkin korang takkan faham sangat lah. Tapi probably kalau yang tak boleh relate lah, macam in happy relationship, then watch the movie next month keluar Waruga, and then dengar balik lagu ni. Yes. Baru korang tahu jalan cerita. Yes. Dia bagi teaser-teaser macam tu. Alright guys, stay tuned di Hot FM Station Radio No. 1 di Malaysia.